Assalamualaikum semua, bersama aku lagi dengan channel Buat Dek Percuma. Pertama sekali aku nak ucapkan ribuan terima kasih lah yang telah support video aku daripada dulu sampai sekarang. Yang belum support lagi, korang boleh tekan button subscribe dengan butang lonceng untuk mendapatkan maklumat yang lebih awal lah tentang Buat Dek Percuma. Kepada sesiapa yang ketinggalan dengan video-video baru aku post, korang boleh tengoklah sendiri dekat channel aku, okay? Kepada sesiapa yang baru datang ke channel aku, aku membuat 3 konten iaitu Buat Dek Percuma, game USD dan top up secara percuma lah, semuanya tanpa modal dan percuma. Okey, pada video kali ni aku akan membuatkan video tentang top up percuma, duit percuma dan sebagainya lah. Okey, tanpa buang masa, kita pergi kepada cara-cara register terlebih dahulu, kemudian kita akan masuk lah dalam ke aplikasi tersebut lah. Okey. Okey, dekat sini korang boleh tengok duit free, okey. Tebus point kepada duit dan top up percuma. Kat sini korang boleh tengok dan nilai sendirilah. Lepas ni aku akan withdraw duit lah secara live. Okey, korang boleh tengok sendiri. Tanpa buang masa, aku akan letakkan link dekat description video aku, cara-cara nak buat task dan sebagainya lah. Korang just tekan je link dekat situ untuk memudahkan korang. Okey, pertama sekali aku akan bagi tahulah apps ni terbahagi kepada dua device, iaitu Android dan iOS. So dua-dua pun boleh download lah. Okay, pertama sekali nanti korang boleh nampak link ni lah. Korang nampak link ni dekat description YouTube aku. Apabila korang dah nampak link ni, korang just tekan sahaja. Okay, dia terbahagi kepada dua device, iaitu Android dan iOS. Okay, kita pergi kepada cara register secara cepat dan ringkas lah. Apabila korang dah tekan link tu, okay, nanti akan bawa ke satu page macam ginilah. Apa yang korang boleh buat ialah korang just tekan step pertama, like je Facebook. Korang just tekan warna hijau ni, kemudian nanti dia akan bawa auto ke Facebook lah. Kemudian korang just tekan like. Apabila korang dah tekan like, korang back balik dekat back balik lah, pergi masuk dekat page tadi. Korang just tekan back balik, kemudian korang akan nampak satu page macam ginilah. Korang scroll ke bawah, korang akan dapat satu macam gini. Apa yang korang perlu buat ialah korang masukkan date of birth, okay? Korang masukkan tahun, month dan day lah, okay? Tahun, bulan, hari. Kemudian race ni jantina. Kemudian prefer language, korang masukkanlah bahasa Malaysia ke, bahasa English ke, bahasa Inggeris ke. Kemudian yang ni terpulang pada korang lah, okay? Kemudian korang scroll bawah lagi. Kemudian ini adalah sangat penting lah, aku harap korang dengar dengan teliti. Okay, jak username ni, kalau korang tulis M huruf besar, korang kena ingat betul lah. Okay, jangan main tulis je. Korang kena hafal lah, kalau M tu huruf besar, huruf besar lah nanti. Okay, kemudian password. Dengan password ni, password lah korang buat apa yang korang suka, okay. Kemudian full name ni, korang masukkan lah nama penuh korang mengikut IC supaya mudah untuk kita transfer duit. Kemudian okay, jantina masukkan. Kemudian state masukkan, nanti ada selection lah, korang pilih je. Kemudian email yang aktif lah, okay. Email yang aktif, kemudian masukkan email ni lagi sekali. Kemudian korang dah selesai ni, korang scroll bawah lagi. Kemudian korang masukkan nombor telefon korang. Ini untuk adalah verify, okay. Ini adalah paling penting untuk verify. Korang masukkan bermula daripada huruf 6 lah, kod negara kita, okay. 6, kemudian nombor telefon kita. Lepas tu just tekan call me now. Okay, kat sini korang boleh tengok lah, apabila korang dah tekan call me now, nanti akan ada satu panggilan yang akan telefon lah. Korang tak perlu angkat, korang just ambil nombor telefon dia. Okay, korang just ambil nombor telefon je. Okay, korang ambil nombor telefon 6 daripada ke belakang. Okay, nanti dia suruh akan masukkan lah. Nanti akan ada kotak dekat sini, nombor telefon orang yang call kita tu. Lepas tu ada kosong, ada kotak kosong, korang masukkan untuk lengkapkan lah, untuk verify. Okay, sampai situ kalau korang dah verify, korang scroll bawah lagi. Kemudian korang boleh masukkan refer jak username, MUHDAIDIL17. Kemudian korang just tekan please tick to show your accept. Okay, korang just tekan ni, kemudian tekan submit. Apabila korang dah tekan submit, korang dah berjaya lah untuk register apps ni. Okay, register, korang baru berjaya register. Kemudian korang pergi dekat Play Store ataupun App Store, korang just tekan tulis JAG je lah, okay, JAG. Kemudian korang install. Pada install, korang tekan open. Apabila korang dah tekan open, korang tekan Malaysia. Okay, korang tekan terpulang pada korang lah, nak guna bahasa Inggeris ke ataupun bahasa Melayu. Macam aku gunakan bahasa Inggeris, tekan English. Kemudian kat sini korang boleh tengok lah,
Okay, daftar sekarang ataupun log masuk. Macam tadi kita dah register, kita just tekan log masuk. Kemudian kita masukkan username tadi. Kalau huruf besar tu huruf besar lah, okay. Jangan ada silap, kalau ada jarak tu jarak lah. Okay, mengikut username kita. Kemudian kata laluan tadi. Kemudian kita just tekan log masuk lah, okay. Apabila korang dah log masuk, korang dah berjaya lah. Okay, kita akan masuk ke dalam app tersebut lah. Ini adalah apps dia, jap. Okay, apabila korang dah masuk di aplikasi JAK ni, kemudian apa yang paling penting ialah korang pergi dekat bahagian bawah ni. Okay, dekat sini adalah gambar profile. Korang boleh setting lah. Korang just tekan kat sini. Okay, kemudian korang korang setting lah kat bahagian sini. Okay, korang just lengkapkan profile korang. Okay, macam mana nak buat touch dia? Kat sini ada semua promosi. Bahagian ni semua promosi. Macam sekarang ni touch dia dah tak ada. Korang boleh tengok lah sendiri, touch dia semua dah penuh. Macam mana kalau korang nak buat touch? Nanti aku akan letakkan link dekat description YouTube aku. Akan ada satu video yang aku tunjukkan cara-cara untuk buat touch lah. Okay, nanti korang just tengok. Sebab sekarang ni tak ada touch. Okay, touch semua dah penuh. Kat sini korang boleh tengok lah, boleh nilai sendiri. Satu touch persamaan dengan RM1. Okay, sini adalah RM1.20. Sini adalah RM1. Korang kumpul lah. Macam mana korang nak tembus ganjaran? Kat sini korang boleh tengok. Korang just tekan bawah ni. Kat sini korang tengok sendirilah, okay. Ada bermacam-macam pilihan yang mana korang nak. Korang boleh tengok dekat sini. RM200, okay, cash transfer to your bank. Macam-macam adalah. Okay, e-wallet, cash, boost, touch and go, RM5, 20, 50, 100, ada grab. Macam-macam lah. Korang boleh tengok lah. Ni ada KFC pun ada. Korang boleh scroll bawah. Dekat sini pun ada top up secara percuma di U-Mobile. RM1,000 sahaja untuk dapatkan RM10. Kalau macam aku ni dah RM26,000. Berapa dah? Kan? So aku gunakan. So kalau nak tengok apps ni membayar ke tak, aku akan tunjukkan satu. Aku pernah ambil ni lah, RM50 boost. Okay, kat sini aku akan tunjukkan korang mata jak yang ditebus. Kat sini korang boleh tengok lah, okay. Kat sini korang boleh tengok RM50, aku dah saling kod dia. So dekat sini RM100, aku dah pernah withdraw, semua dah masuk. Okay, ni adalah legit. So aku akan buatkan live live withdraw lah, orang kata. So aku akan withdraw RM200. Point aku ada RM26,000. Minimum untuk ni adalah RM21,000 lah. Okay, just tekan hantar. Kemudian kita just tekan seterusnya. Kemudian kat sini kita boleh tengok lah. Sebab kita dah set kan. Okay, kemudian tak payah. So aku mengesahkan je lah. Dia okay, double check. So nanti dia akan loading dan ambil masa 30 hari. Tapi tak sampai 30 hari pun, dalam 2-3 hari bekerja sahaja. Kat sini je dia tulis 30 hari. Tapi 1 hingga 3 hari bekerja dah dapat duit lah. Okay, kemudian kita dah cukup. Kita ada lagi 5,000. Okay, nanti kita akan buatlah withdraw ke apa ke kat sini. So macam mana nak tengok apps ni? Mesti orang cakap aku dapat point ni melalui referral kan. Sebenarnya aku daripada dulu, sebenarnya aku tengoklah, aku join tak pun tak ada refer-refer sangat ni. Korang boleh tengoklah sendiri tak yang aku join. 140 aku kumpul daripada dulu sampailah sekarang. Semua melalui tax, tak ada pun refer sangat pun. Nampak tak ada pun. Ni pun refer sebab aku pakai second ID, nampak. Second ID je. Okay, kalau aku boleh, mesti korang punya boleh jugalah. Okay, jangan mengeluh, itu sahaja. Nanti aku akan letakkan link untuk korang macam mana nak buat task lah. Okay, sampai situ saja channel buat dia percuma. Assalamualaikum.